Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Mirza dari kelas 4C. Hari ini saya akan membentangkan tajuk penentuan waktu solat melalui peredaran matahari. Apa yang saya faham daripada tajuk adalah peredaran matahari pada waktu dulu, waktu belum terciptanya jam adalah sangat penting untuk umat Islam menentukan waktu. Bukan sahaja umat Islam, untuk seluruh manusia untuk menentukan waktu untuk menjalani aktiviti harian mereka. Dan pada orang Islam, pada umat-umat Islam, peredaran matahari ini juga dijadikan sebagai penentu untuk waktu solat. Kita semua tahu yang solat dilakukan dalam tempoh waktu yang tertentu yang telah ditetapkan oleh Allah. Dan Allah juga ada menyebut dalam Al-Quran, dalam sebuah surah yang berbunyi, dirikanlah solat ketika gelincir matahari hingga waktu gelap malam, dan dirikanlah solat subuh. Sesungguhnya solat subuh itu adalah disaksikan, yakni keistimewaannya. Surah Al-Isra ayat 78. Jadi apa yang saya faham dari surah tersebut adalah umat Islam pada waktu sebelum terciptanya jam, sewaktu agama Islam mula mengorak langkah, peredaran matahari ataupun cara mereka menentukan waktu solat adalah melalui peredaran matahari. Jadi ia sangat penting dan memberi impak yang sangat dalam pada kita, sebab kalau tanpa susah payah diorang, umat pada zaman dulu, sahabat dan Nabi, untuk menentukan waktu solat, mungkin kita akan tunggang langgang pada waktu hari ini, sebab kita tak tahu waktu yang tepat untuk solat. Seterusnya adalah untuk menentukan waktu solat, Allah juga telah menghantar malaikat kepada Nabi Muhammad. Dalam satu peristiwa yang diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah, ada satu peristiwa di mana malaikat Jibril datang kepada Nabi Muhammad lalu berkata, marilah solat. Lalu mereka melakukan solat zuhur di waktu matahari telah condong, yakni tergelincir. Kemudian Jibril pula datang kepada Nabi di waktu asar lalu berkata juga, marilah solat. Lalu ia solat asar di waktu bayangan, tiap-tiap sesuatu jadi sama panjangnya dengan keadaan dirinya. So maksudnya matahari dah condong dan bayang-bayang tu sama tinggi. Contoh macam kita berdiri, bayang-bayang sama tinggi dengan kita. So dia tentukan waktu asar melalui benda tu. Dan kemudian Jibril datang kepada Nabi Muhammad, dan pada waktu maghrib Nabi kata, marilah solat. Lalu mereka mengerjakan solat maghrib di waktu matahari telah terbenam. Waktu matahari telah terbenam tu kiranya macam dalam pukul 7, waktu sunset lah. Dan akhir sekali Jibril datang kepada Nabi Muhammad di waktu isyak, lalu berkata, marilah solat. Dan mereka solat isyak di waktu hilang tanda merah di tempat matahari terbenam. So bila kita tengok sunset, kita akan nampak macam cahaya merah, cahaya bulat tu, matahari kan. Lepas tu ada macam pancaran cahaya tu merah. So bila matahari dah betul-betul tenggelam, memang dah betul-betul gelap. So dia orang solat isyak time tu lah. Ada juga lagi satu ayat yang berbunyi, apakah kamu tidak memperhatikan, yakni penciptaan Tuhanmu, bagaimana dia memanjangkan dan memendekkan bayang-bayang, dan kalau dia menghendaki, nescaya dia menjadikan tetap bayang-bayang itu. Kemudian kami jadikan matahari sebagai tunjuk atas bayang-bayang itu. Surah Al-Furqan ayat 45. Dari ayat tersebut kita dapat faham yang peredaran matahari ni dia akan efek bayang-bayang kita. So apa yang umat zaman dulu buat, dia akan tengok keberadaan bayang-bayang tu dekat mana. Jadi melalui bayang-bayang kita boleh tentukan waktu solat, seperti yang dikatakan dalam hadis yang saya baca sebelum ni. Jadi itu saja perkongsian saya pada hari ini. Semoga apa yang saya kongsikan dapat memberi manfaat kepada yang
melihat video ni. Terima kasih banyak sebab telah menonton video hingga ke akhirnya, dan insyaAllah jumpa lagi. Assalamualaikum.